Berdepan masalah kulit tetapi ia bukan satu halangan untuk seorang kanak-kanak menuntut ilmu. Alif Firdaus Muhammad Rosdi, 8 tahun, pelajar tahun 2 Sekolah Kebangsaan Tapang, disahkan ada penyakit kulit rapuh atau epidermolysis bullosa EB sejak lahir. Ketika insan di sekitarnya simpati hingga meneteskan air mata, Alif tidak mudah mengalah. Penyakit yang dihadapinya menyebabkan dia terpaksa mengasingkan diri dengan rakan sekolah lain dan ini bukan alasan untuk dia tidak menimba ilmu. Alif tidak boleh menyertai perhimpunan, tidak boleh makan di kantin sekolah dan bergurau atau melakukan aktiviti kurikulum bagi mengelak kulitnya tercedera atau terkoyak. Menurut ibunya Ruzia Ismail yang ditemui di kampung Cekok Panji, beliau terpaksa memerhatikan anak bongsunya itu setiap masa sama ada di sekolah atau di rumah. Selain itu, setiap hari rutinnya selama sejam membalut seluruh badan anaknya dengan kain balutan dan plastik khas di bahagian belakang badan, punggung, lengan, tangan dan bahagian sendi lain. Kanak-kanak itu hanya memakai baju sekolah tetapi kasut sekolah terpaksa digantikan dengan selipar dan seluar sukan kerana ia lebih sesuai untuk keadaan luka yang dialaminya. Biasa kat atas dia, lepas tu rehat pun kat gi, bui makan dia, apa minggu dia tak boleh beli sendiri. Lepas tu time lalu dia berair besar kat, tak kena gi lah. Cikgu telefon gi kan, jadi banyak ulang alik lah di sekolah. Harapin menurut aduh kat JP tu dia sembuh. Nak tengok dia sepengah ok lah eh. Ketabahan Alif Firdaus ke sekolah untuk menimba ilmu di sebalik kekangan yang berlaku wajar jadi contoh kepada yang lain. Dalam apa jua keadaan, Alif merasakan ilmu perlu diberi perhatian utama kerana hanya dengan ilmu, kehidupan boleh diubah. Ibunya dalam pada itu berharap anak bungsu daripada 3 adik-beradik ini boleh sembuh seperti insan lain.